Hey, baby. Habibi. What you want? Vamos, Sarika. Sarika. Lambat Sarika. Sekali ada. Kena buat tower eh. Ni hilang. Ish, tak nak mau masuk dia. Sakit sih. Hai, tu dah air tu. Tak mumua, mumua itu ke? What the fuck is this? Bot, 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 bot. Eh, bla bla, gerak lu, gerak lu, gerak lu, berperja. Weh, apa dia? Mana tu damage ni, Sil? What?